Amin. Yes, yes, tak balik lah malam ni. Tu. Viral. Ni apa benda ni? Ni benda ni. Ya Allah. My God. Seriously. Kenapa beratur tak ikut Sofie? Kenapa ahas lah? Beratur ikut Sofie. Nak balik intan lah malam ni. Oh, yang ramai gila. Oh, kita tak boleh kejar. Buka api kan? Memang cluster. Sambung esok lah. Woi, memang cluster vaksin lah. Cluster vaksin. Sekejap, tak ambil lagi weh. Weh, tak ambil. My God. Tak ada teman kan? Ya Allah. Okey, tambah lagi satu lagi.